Ya sayang. Dia buat biskut raya, Mami. Biskut raya? Baby punya biskut raya? Apa? Biskut ayat planta. Menggunakan planta. Mulia-mulia masukkan berayang. Belalang. Griskan dulu. Masukkan minyak api. Nombor dua, masukkan. Masukkan planta. Okey, kacau-kacau dan kacau. Okey, bagi dia lembek, kacau. Next, kita masukkan gandum. Kacau-kacau dan kacau lagi. Lepas tu, kita masukkan gula. Tu je bahan-bahan dia. Sangat senang. Dah pun siap. Sekarang, baby buat bulat-bulat pula. Lepas tu, kita nak bakar. Planta ni sangat berkhasiat. Ada 9 jenis vitamin. Sangat sesuai untuk kita buat dan hidangkan untuk anak-anak kita kat rumah. Sekarang kita nak masukkan dalam oven. 150 darjah Celsius selama 30 minit. Okey? Okey, dah pun siap. Biskut Arab. Biskut ayam planta. Bila dah siap, jangan lupa sejukkan dulu sebelum tabur gula caster. Okey? Selamat mencuba. Bye!